Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dalam rancangan tutorial untuk hari berkaitan dengan tajuk yang kita pelajari, iaitu kebarangkalian mudah. Kebarangkalian mudah. Okey, tutorial kali ini cikgu nak bawa kamu kepada praktis yang kedua dalam teks muka surat 36. Okey, dalam muka surat 36 banyak soalan-soalan yang dimukakan kepada kamu. Semua soalan-soalan yang dimukakan kepada kamu merupakan soalan-soalan yang berkaitan dengan kebarangkalian yang cikgu dah ajar kepada kamu dalam slot-slot yang tersedia ini. Jika kamu menonton video cikgu DVR untuk kelas, dan sebelumnya juga ada buat tutorial untuk kebarangkalian yang mudah. Okey, hari ini kita teruskan dengan praktis yang kedua, muka surat 36, teks. Kamu boleh ambil teks dan rujuk. Okey, soalan nombor 1. Sebuah kedai kereta terpakai mempunyai stok sebanyak 25 buah kereta. Kedai tersebut menjual 10 buah kereta pada bulan Mac. Pada bulan Mac dijual sebanyak 10 biji. Hitung kepada kalian, kedai tersebut menjual sebuah kereta pada bulan itu. Okey, kalau dia jual 10 buah kereta pada bulan Mac, kereta pada bulan Mac itu sebagai buah kereta pada bulan itu kan kebarangkalian tersebut menjual sebuah kereta pada bulan itu. Okey. Okey, kalau 10 buah. Okey. Macam mana kita nak selesaikan soalan? Macam mana kita nak selesaikan soalan ni lah? Okey. Kita cuba jawab. Cikgu ambil satu. Share pada kamu. Sekejap, okey. Okey, soalan 1. Kalau dia jual di situ sebuah kedai kereta mempunyai stok sebanyak 20 buah kenderaan. 20 kereta. Okey. Jumlah kereta. Jumlah kereta. 25 buah. Kereta lah. 25 buah. Pada bulan Mac dijual sebanyak 10 biji. Jual 10 buah. Kereta lah. Bila jual 10, jadi kebarangkalian P ya. Berarti bagi ini adalah 10, jumlah yang dijual 10 bagi dengan 25, kita dapat 10 bagi 25, kita dapat 5 kali 2, 10, 5 kali 5, 25, 2 per 5. Jadi 2 per 5 lah. 2 per 5 untuk bulan tu.
jual sebanyak 2/5. Ini untuk 10 biji. Kalau 1 biji, macam mana? Ha, 1 biji. Jadi kalau 1 biji, ini untuk 10 biji. Kalau 1 biji, kebarangkalian dia ialah P sama dengan biji 1/25. Oh, selesai. Masalahnya di sini kebarangkaliannya 1/5, 1/25. Ataupun jawapannya yang kita dapat ialah 1/25 sebab ada 20 biji. Dia nak kebarangkalian untuk sebiji saja. Tapi yang dijual 10 biji. Okey. Okey. Itu saja jawapan untuk nombor 1. Selesai. Soalan nombor 2. Sebuah kotak mengandungi, kita ada kotak lah. Ini kotak kita. Kotak. Kita ada kotak. Itu kita ada 30 batang pen biru dan 4 batang pen merah. Okey, kita letak dalam tu ada apa? Sebatang, ada 30 batang pen biru. Dalam ni ada 30 pen biru. Ada dalam kotak tu lah. Ada dalam kotak. Dan beberapa batang, kita tak tahu berapa batang merah pen merah. Kita tak tahu berapa. Sebatang pen nipis rawat kebanyakan pen biru ialah 2/5. Okey. Kebarangkalian maksudnya kita kena hitungkan bilangan kebarangkalian memilih pen biru ialah 2/5. Jadi dia nak tanya bilangan, berhitung bilangan pen merah dalam kotak itu, pen merah. Jadi kalau kita nak kira di sini 2/5 pen biru. Jadi kalau nak dapatkan pen kebarangkalian merah, jadi kita kena tolak lah. Kita ambil 1 tolak dengan 2/5 pen biru. Jadi kita tolak, kita dapat pen merah. Jadi 5/5 tolak 2/5. Jadi kita dapat 5 tolak 2 tinggal 3/5. Ini untuk kebarangkalian pen merah. Tapi dia tak mau. Dia tak mau nilai kebarangkalian. Dia nak bilangan pen merah. Kalau bilangan pen merah. Sama dengan kita ambil 3/5 ni kita kali dengan jumlah keseluruhan. Jumlah pen bilangan pen merah. Okey, 2/5. Kita tak tahu berapa jumlah semua ni. Kita kena cari dulu bilangan pen merah. Bilangan pen merah kita ada 3/5. Okey. Bilangan pen merah kita ada 3/5. Okey, 2/5. Ya, 3/5. Hitungkan bilangan pen merah dalam kotak itu. Kita tak nak cari berapa pen merah. Okey. Kita tahu. Cuma kita tahu kebarangkalian pen merah ialah 3/5. Mana kita nak buat?